Bella Habibi pun boleh lah Bella. Cinderella Bella. Aku diam apa eh. Okay, siapa yang suka kali kuning ni? Okay, petang ni Bella akan buat kali kuning lah. Cantik. Saya kalau start make up ni mesti apa tau. Mau Bella letak apa? Mau Bella letak apa? Of course lah saya akan letak setting spray Ukaya. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Saya nak make up bagi cantik macam princess ni. Okay, dan saya pakai lens daripada Nani Kish. Mata cantik by Nani Kish. Lens color brown. Okay. Oh dia setting spray Ukaya. Harga dia RM 49 ringgit sahaja. Best lah bila kita pakai ni memang rasa macam ay, glowing banyak dah. Elok lagi tu. Dia nampak lecut. Makeup princess lah. InsyaAllah kita akan buat princess. Saya cuba bayangkan saya nak sanding sekali lagi untuk outdoor. Yes. Siapa yang siapa sini bakal-bakal kahwin? Okay, bakal melangsungkan perkahwinan untuk buat macam outdoor punya wedding. Yes, this is low. dah. Okay. Bella akan letak siap-siap. Serum, moisturizer kita letak siap-siap. Senang. So, kita tak kalut dah lagi. Oh dah, kita letak serum. Betty Beauty. Okay. Wow, Bella jadi Belle. Yes, elok dah tu nama Belle dengan Bella tu. Ah, memang masuk dah tau. Okay, kita letak serum Betty Beauty. Okay, serum yang orang kata apa? Merawat kita punya jerawat-jerawat. Nah, elok ni saya nak jerawat ni. Biasalah hormon kan. Nak jerawat seketul dua ni. So insyaAllah lah dia akan bagi nampak segak lah lagi. Okay, saya letak moisturizer daripada True Look Moisturizer. Oh. Apa suara air dia mandi go? Api tadi dia mandi motok. Okey, tadi dia mandi motok. Oh, jerawat tipu di sini. Oh my god. Oh, tak jadi princess tak kini. Pergi suruh adik mandi. Loh, pergi. Tak tadi. Pergi suruh dia mandi. Tadi dia mandi sini pun. Loh, tutup pintu. Pakai baju jadi cantik sikit. Saya nak tengok kamar dengan mama, okey? Okey. Ah, gitu. Nampak? Okey. Bila letak moisturizer, serum Betty Beauty dan juga moisturizer daripada True Look. Gitu. Okay. Bila kita kena letaklah segala-gala benda ni, barulah makeup kita tahan lama dan cantik. Okay. Bella akan start dengan kening. Bella pakai, akan pakai eyebrow pencil daripada Ukaya. Okay. Ini adalah eyebrow pen. Okay. Eyebrow pencil daripada Ukaya Malaysia. Harga dia RM39. Yang bestnya pasal pen ni, dia ada 4 color dalam ni. Dia ada 4 color. Dia ada hitam, dark brown, medium brown dan juga light brown. Okey, petang ni Bella pakai light brown. Okey. Bella pakai light brown. Okey, kita lukis balik macam biasa. Okey, kita lukis balik macam biasa. Okey. Okey, kita lukis bingkai. Woo, pigment gila tak kena tekan. Okey, kita lukis dia punya bingkai. Kita buat bingkai di bahagian atas pula. Oi, kena zoom sikit ni. Kita buat bingkai di bahagian atas. Dia. Okay, bila buat bingkai di bahagian sebelah ni pula. Oh. Eh, tak sabar kan nak pakai baju. Baju Bella. Lagi baju princess tu, okey. Ditaja oleh Jens Great Idea. Ha, Bridal. Ha, dia punya nama tu. Gitu. Macam mana lo? Eh, saya first time nak pakai baju sekembang macam tu tau. Ha, kita tengok lagi yang saya pakai sekembang macam dulu mana. Sikat dulu kening kita. Yes, macam ni. Okey, sikat macam ni. Makeup princess ni. Allah, gila tak tengok. Sikat-sikat macam ni. Oh, makeup princess ni dia kena kening dia tu kena lembut-lembut je. Yeah. Okay. Sikat-sikat dia macam ni. Oh, tu dia jadi dia keningku. Kita buat cepat sikit eh. Okay, ini macam makeup untuk outdoor lah. Siapa yang macam nak yang nak kahwin tu kan? Siapa yang nak kahwin tu, boleh lah tengok saya buat makeup outdoor ni. Makeup outdoor ni dia lain sikit tau. Dia punya tu. Kita kena pakai base dia lain sikit. Kalau tidur cayak habis lah makeup kita tu. Kemudian, macam biasa, Bella akan ambil orang kata apa?
akan ambil Bella punya concealer. Oh, gitu. Okay, Bella pakai concealer kening Bella. Okay. Sagi, siapa yang tengok sini kan? Apa boleh lah tengok Bella bersiap tu, dia pakai baju kembang, sekembang dia tu. Gitu. Woi. Okay. Okay, siapa yang baru belajar buat kening tu, Bella kata belajarlah praktis buat kening. Saya dulu tak pandai pun kok. Tapi saya praktis hari-hari kau eh. Okey. Nampak tak concealer Rifa. Gitu. Okey. Sagi apa boleh lah tengok Bella bersiap tu we pakai baju kembang setalam tu. Okey, kemudian ambil concealer di bahagian depan. Oh dia makeup princess ni kemek betul ni. Dia kita duduk balik. Okay. Okay, kot. Okay, Bella punya concealer sebelah lagi. Bella punya kening. Studio, weh! Lecup dah kening kami tu! Kita sambung. Ni Bella buat makeup outdoor ni outdoor. So saya pun tak boleh nak lambat-lambat sangat. Sebab saya legal lighting. Oi, sat gila. Hei, pakai baju kembang tu nampak dah gigih dah aku. Baju kembang tu. Tutup sikitlah jawab merah-merah ni concealer. Concealer Rifa ni dia boleh tutup merah-merah ni. Kita tutup sikit. Hei, dia jerawat duk naik pula. Okay, ambil brush kosong. Macam biasa Bella kata duk habak hari-hari. Okay, tarik turun ke bawah macam ni. Sagi saya akan buat live bila saya tengok gambar sagi. Sagi lah. Kita tengok makeup dia. Tengoklah sagi kalau rajin lah. Kalau bateri ada sagi kan kita buat live. Apa tengok Bella shoot. Weh, ambil brush kosong. Lepas tu conceal balik apa punya kening macam ni. Yes, macam ni. Oi, lawa dia ni nak tu. Okey, kemudian saya akan masuk part mata. Okey. Bella akan ambil ini adalah eye primer Lalisa. Eye primer Lalisa ni untuk maintainkan kita punya eyeshadow. Wei, aku kena laju-laju. Tak boleh balik-balik tu. Dah tengok lighting macam ni di luar. Okey. Ini adalah eye primer daripada Lalisa Cosmetic. Okey, just ambil dab saja. Okay, dia untuk maintainkan kita punya eyeshadow. Tambah untuk buat makeup outdoor-outdoor ni. Dia memang kena pakai lah primer ni untuk maintainkan kita punya eyeshadow lah. Okay. Eye primer Lalisa ni RM39 je. Dia lecup lah, lecup. Pertama-tama sekali Bella akan ambil colour macam colour krim-krim ni. Okay. Dia. Okay, Bella akan ambil colour krim ni. First kali. Okay, Bella akan letak di soket mata. Okay, makeup princess ni, selebihnya siapa yang belum tahu. Okay, kita kena buat satu matakan ni. Okay, dia lirik mata untuk princess ni kan. Lembut lah, lembut. Lembut dan cantik lah. So, dia tak heavy. Untuk buat makeup princess ni, dia kena lembut kita punya mata tu. Dia tak boleh garang-garang sangat. Lembut cantik gitu. Okay. Saya letak, nampak tak? Color-color ni color peach. Bella pakai eyeshadow Diadona ke apa ni? Natasha Diadona apa tu? Ambil letak satu soket mata kita. Oi, buat makeup princess kalut pun boleh. Tu dia. Nampak tu? Kita okay, tarik turun. Okay, blend satu soket mata kita macam ni. Okay, blend macam ni. Bella tunjuk ni. Okay, pi balik laju-laju macam Bella buat ni. Dah siap. Okay, dia pun tak mau kalut. Ambil ni, masuk belakang mama. Tu dia pun tak mau kalah lah. Pergi duduk belakang sikit. Dia pun tak mau kalah lagi tu. Tu. Oi, hang pun tak mau kalah no. Boy. Sat gila rambut hang tu kena hair dryer sikit nah. Nampak macam ni. Rambut hang basuh sangat tu. Tak kena. Dia.
Okey, kemudian Bella akan ambil color kuning. Okey, ni color kuning ni ya. Okey. Okey. Bella akan ambil color kuning ni, letak di bahagian yang sama. Cuma bawa mic ke depan sikit. Yes. Okey. Okey, itu dah. Ambil color kuning, letak yang part yang sama tapi bubuh satu soket mata tau. Bila ulang kali lagi, makeup princess ni dia tak boleh lah nak heavy-heavy sangat. Dia kena nampak lembut ya. Okay, nice. Letak satu soket mata. Oi, weh nampak lecuk dia tu. Okay. Oh dia. Oh dia. Okay, ambil letak colour orange sikit. Aisyah tolong ambil. Letak Aisyah. Aisyah dulu. Okay, dah letak colour orange sikit eh bagi ujung ni. Oh dia. Okay, Bella setak. Okay, saya buat dekat colour ni. Ada tu jatuh bawah tu. Tu dia. Dia tak boleh nak balik-balik lah. Kalau Mama Pia ada in kan lah. Dah lecup dah, lecup dah, lecup dah. Oh dia. Okay, nice. Okay, kemudian Bella pakai dulu. Bella punya eyeliner. Bella pergi ke depan sikit so orang boleh tengok. Okay, apa tengok Bella punya eyeliner. Kena bubuh juga kita punya eyeliner tu. Barulah nampak lecup sikit bubuh eyeliner tu. Oi, kena bagi nampak lawa-lawa lah ni. Nak pakai baju elok tu. Tu dia, tu dia. Kena bagi nampak sama-sama. Okay, tengok dulu kita punya. Okay. Weh, macam terlebih sikit ni. Nak pergi mana Bella tepi ni? Okay, Bella akan letak macam gum glitter, glue glitter ni. Okay, Bella akan letak di part di bahagian ni. Kena bagi nampak link kita kat kamar. Ui, ni kalau duduk kat tengah hari lah, duduk kat panas ni lecuk mata. Sebab apa Bella letak glitter atas pada eyeliner? Okey, ini okey. Satu kelebihan bila kita dah letak, kita pakai eyeliner sebelum letak glitter adalah satu kelebihan yang banyaklah. Bila kita buat macam ni, step macam ni, kita senang mudah bila kita pakai bulu mata dan bulu mata tu pun lagi lekat, cantik dan eloklah dekat mata kita tu. Okay, kalau selalunya lah, kalau orang makeup ni mesti orang letak glitter dulu baru pakai eyeliner. Betul? Apa kan ada pembohong? Betul tak? Pakai glitter pun semua, lepas tu baru bubuh eyeliner. Okay, kekurangan dia kalau kita buat macam tu, bila kita pakai bulu mata palsu kan, gam tu lekat habis ni kat glitter-glitter. Dan eyeliner tu juga, bila kita pakai pun habis glitter-glitter. Nampak tebal sikit. Tapi kalau kita pakai siap-siap kita punya eyeliner, bila kita letak glitter atas tu lecuk.
Bila sakai letak gam Nani Kish ni banyak sikit kat bulu mata kita ni. Ih, lekas lah. Gam oi, orang nak make up ni, orang nak legal lighting di luar ni. Lekas. Tu dia, kalut-kalut lah. Okay, bulu mata Bella tak layer, tak pergi Bella layer. Ha, kita letak dulu. Yes, Bella's nice. Aku punya pengepit pun hilang, tak ke mana. Lambat nak cari. Okay, Bella spray sikit lagi. Okay, spray Okaya. Kemudian Bella ambil Bella akan ambil primer. Okay, Bella letak di bahagian T-zone ni. Okay, primer CPG. Dia. Letak kat dinding Bella tu. Dinding Bella tu kita letak kan tu. Okay. Okay, corrector Ore Rose Tiara, my god! Itu pun boleh. Okay, tak mana ada gelap-gelap bubur ya? Gelap-gelap kan? Okay, nak bagi mata kita negi nampak cantik lah, lecu. Tak mana gelap-gelap bubur ya? Okay, Ore corrector daripada Rose Tiara, harga dia RM39.99. Okay, dia untuk kegelapan, tak kira lah apa dia gelap kat muka hang tu ambil bubur. Okay. Ambil span belas, kita dab dulu. Kita dab macam ni dulu. Yes. Okay. Tuh, duduk tengok lighting di luar. Nampak cantik lagi. Weh, aku kena laju. Okay. So, kita ambil foundation 1 minute miracle. Yes. Ambil. Bila sakan mix lah hari ni. Okay, foundation 1 minute miracle. Yang ni adalah Code Fair. Oh, dia bubuk. Oh, dia. Foundation cream. Hmm. Huh. Lecuk. Lecup. Okay, nice. Bubuh lagi Bella. Bubuh lagi Bella. Tu dia. Ni dong. Bubuh betul. Okay. Kemudian Bella ambil foundation NARS. Okay, Bella mix dengan foundation NARS. Okay, so I kena laju lah. I takut lighting ni luar. Tak ada. Okay, ambil foundation NARS sikit. Okay, kita mix. Foundation NARS yang ni kod kod dia hujak. Okay, that's nice. Yeah. Okay, jom kita blend. Bella akan ambil sugar gold. Okay, sugar gold macam biasa Bella akan mix lah. Satu, dua, tiga titik sahaja sugar gold Malaysia. Okay, sugar gold ni Bella akan blend dekat muka Bella ni. Lecuk, lecuk. Dia, elok dah. Ni celah-celah hidung jangan lupa. Tu dia. Bella letak foundation 1 minute miracle. Yang Bella pakai tadi full size. Full size dia harga dia RM38 je. Okay, nice, okay. Sebab tu saya suka buat kening siap-siap. Bila kita buat kening siap-siap dengan apa kan? Senang lah nampak tu. Kena dab pergi elok-elok. Pakai span belas ni. Dab senang. Span basuhkan dulu tau. Saya selalu abak dalam ni. Span macam belas duk buh ni. Span pergi belau, pergi basuh dulu. Tak sabar nak pakai baju ni. Wuih, lawanya. Lecup, lecup, lecup. Okay, saya letak concealer sikit lah. Letak sikit je lagi tu. Nampak tu? Tu dia. Okay, letak concealer terulup sikit bahagian bawah mata ni biar dapat putih sikit. Sebab sakit saya pakai tudung putih tau. So bila pakai tudung putih ni apa-apa faham lah. Foundation kita kena pakai satu colour yang lebih cerah pada kulit kita. Yes. Okay, nice. Untuk memandangkan saya nak buat makeup outdoor ni, Bella nak pakai all nighter daripada Urban Decay. Okay, pada yang belum tahu ini adalah bedak apa Bella?
Ini bedak yang waterproofkan kita punya makeup. Tu dia, mampoi. Weh, kena pakai lebih ni weh. Barulah makeup saya sekali dia tak gaduh nak berminyak-berminyak. Untuk outdoor pakai ni. Okay. Okay. Ini adalah Urban Decay punya. Oh, pecah, my god. Okay, kita set satu muka kita. Okay, dia akan buat makeup apa tu waterproof. Udah. Sebab apa? Sekali kan kita nak tangkap gambar macam aku berpeluh ke apa ke kan? Takut berpeluh ke apa kan? Sekali muka kan jadi matte elok ah. Tu. Urban Decay lah. Rega dia RM200 berapa tak mahal sikit lah. Mahal. Urban Decay. Okay. Beli dekat Sephora. Kalut dah pula. Tadi nak buat live awal. Tadi rasa macam awal sangat. Rega dia 200 lebih weh. 200, 250. Oh dia. Set satu kau hang. Dia akan buat makeup hang jadi waterproof. Oh. Hancur air pun maintain tu. Boleh tak tu? Nah, siapa yang mencari tu? All nighter. Memang power lah benda ni. Okay, nice. Okay, saya akan ambil colour kuning. Pakai bedak tabak, Bella pun dah lawa lah. Haa, letup. Haa, boleh je, tak ada masalah. Haa, ni sajalah Bella sebab Bella makeup laju kan. Haa, dia cerawat timbul yang satu tak tahu. Haa, cerawat ni meluat lah. Macam apa kan ni? Yang dah sekarang ke apa? Bella ambil CPG at Bella. Yang ni kod dia. Raven. Raven ke apa ni? Haa, dia colour ni. Yes. Oh my god. Nampak tu CPG at Bella Shimmering Stick Eyeshadow. Kamu nampak power tak power tu mata Bella ni. Allahuakbar. Tu. KRM RM59. Yes. Gitu. Allah. Lecu Bella. Aku puji diri-diri ni. Okay. Shading hidung. Oh dia. Okay, nice. Okay, bawa pergi ke tulang hidung. Haa, lecut tu. Duh, ni apa dia ni? Haa, bawa pergi ke dari sini. Tarik naik atas. Duh, tak tak. Okay, haa, gitu. Okay, bawa pergi ke naik ke atas kening ni. Okay, nice Milo. Okay, letak kat hidung dulu. Okay, kita letak blusher. Okay, so kita letak di bahagian dagu sedikit. Okay, set. Okay, mascara 1 minit mereka. Apa tengok dia punya power dia, mascara ni. Mascara ni kalau kita berpeluh ke apa, maintain je tu, insyaAllah. Dia tak hitam, dia tak hitam bulu mata. Dia tak hitam bulu mata, dia tak hitam kan mata. Untuk makeup ni saya nak pakai kod cinta. Ah.
Uy, tak sabar pakai baju daripada Jazz Green Idea ni. Dia. Okay, untuk make up outdoor ni saya tak pakai highlighter. Okay, sebab on point dah saat gini. Kalau nak pakai, saya letak kat hidung je lah. Dan last kali, bila saya akan pakai setting spray Okaya. Oh my god, aku dah bersiap dah ni. Sebab, yang ni Okaya punya setting spray ni pun dia akan glowkan muka kita. Apa, let dulu. Okay. Weh, apa tu Ustaz? Belokkan baju. Hawa nak pergi mana? Hawa tunggu ni, aku pakai baju. Eh, ni buat apa dah? Mau pula? Ya, mau pula. Hamba tunggu sini lah. Saya nak pakai Siti nak pakai baju. Weh, lawa gila lah weh. Weh, lawa dekat sikit. Weh, lawa serius. Weh, lawa macam patah balik. Terus lah. Weh, lawa macam mana? Weh, lawa macam mana? Yang ni aku kena tarik duduk belakang. Boleh tak aku pin? Ada tak pin? Okay, biar rapat. Okay, biar rapat. Okay. Okay, baju tajaan daripada Iqmal Mumin. Thank you so much Iqmal. Lawa gila. Saya rasa macam dengan Wendy gila-gila. Yang tengok Belas, okay. So saya hawa kat sini baju tajaan Belas untuk petangnya daripada Jen's Great Idea. Dan owner dia nama Iqmal Mukmin. Thank you Iqmal sekali lagi. Thank you so much. Okay, nantikan OOTD Belas. Okay, Belas tak pergi OOTD di luar. Bye, I love you too so much. I love you. Thank you, we.